Perkembangan kes bunuh kanak-kanak orang asli Nuraina Humaira Rosli, seorang remaja lelaki direman 7 hari bermula hari ini untuk membantu siasatan bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Suspek tiba di pekarangan Mahkamah Majistret Sungai Siput pada pukul 8.30 pagi dan dibawa keluar polis pengiring 10 minit kemudian. Terdahulu, mayat murid tahun 4 Sekolah Kebangsaan Pos Kuala Lumu itu ditemukan sekitar pukul 4.20 petang Sabtu lalu. Ia hasil operasi mencari yang digerakkan selepas mangsa dilapor tidak pulang ke rumah sejak Jumaat. Ketua Polis Daerah Sungai Siput Superintendent Muhammad Khaizam Ahmad Shahabuddin berkata, berdasarkan siasatan awal, terdapat kemungkinan mangsa dirogol dan dibunuh di lokasi lain. Seorang penori getah mengaku bersalah atas pertuduhan menikam pemilik rumah yang disewa minggu lepas. Tertuduh Muhammad Syahrizal yang membuat pengakuan di selepas pertuduhan dibacakan. Perbuatan itu dilakukan di sebuah rumah di Kampung Lasah dalam daerah Sungai Siput Utara kira-kira 11 pagi 15 Ogos lepas. Tertuduh didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan gunakan sebilah pisau ke atas Muhammad Harunizam Usman, 44 tahun. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 324 Kanun Keseksaan dan jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara sehingga 3 tahun atau denda atau sebatan atau dengan mana-mana dua daripada siksaan itu. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM3,500 dan menetapkan 21 Oktober depan sebutan kes. 985 mesin serta peralatan pelombongan Bitcoin yang dirampas dari 2022 dilupuskan. Ketua Polis Daerah Perak Tengah Superintendent Hafizul Helmi Hamzah berkata, kesemua mesin dan peralatan itu bernilai RM1.9 juta. Kesemua mesin itu dirampas mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan Seksyen 37-1 Akta Bekalan Elektrik 1990. Proses pelupusan barang kes ini dilakukan oleh ejen yang berlesen dan berdaftar di bawah Jabatan Alam Sekitar iaitu Syarikat Pendambaran Jaya Motor Kelang Selangor. Pelupusan barang kes yang diadakan ini juga dijalankan mengikut garis panduan dan operasi standard SOP yang betul sebagaimana arahan Ketua Polis Negara No. 184 Op Elektrik Tenaga Nasional Berhad. 200 anak muda menyusuri jarak 50 km bagi menjayakan konvoi kembara merdeka bermotosikal di sekitar Padang Besar Perlis. Menurut pengerusi jawatankuasa aktiviti kemas Padang Besar, Ruzaini Rais, program itu dilaksana bagi menyemarakkan semangat patriotik khususnya dalam komuniti luar bandar. Jelajah bermula di Pusat Kegiatan Kemas Alor Tampang dan berakhir di Masjid As-Sabirin, Kampung Gial. Konvoi turut singgah di beberapa buah kampung. Pelbagai aktiviti kibaran Jalur Gemilang dilaksana bersama masyarakat dengan penyertaan kira-kira 500 penduduk setempat. Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah, KEDA, memperuntuk sebanyak RM27,000 bagi menyemarakkan sambutan Hari Kemerdekaan yang ke-67. Pelbagai aktiviti telah dirangka termasuk melibatkan kira-kira 5,000 warga desa KEDA di negeri itu. Pengurus Besar KEDA Isma Suhaimi Sharif berkata, antara program yang diadakan antaranya Fun Run Merdeka KEDA melibatkan warga kerja KEDA yang diadakan di Alustar. Ia disusuli dua siri konvoi Semarak Kasih Merdeka ke Desa KEDA di 8 zon terpilih pada minggu hadapan. Sempena dengan bulan kemerdekaan ini, kita telah memfokuskan untuk kita menyemarakkan lagi aktiviti yang berasaskan kepada semangat cintakan negara dan juga menanamkan sifat semangat patriotik di kalangan warga-warga KEDA dan juga seluruh penduduk kampung desa KEDA.
Selain itu, aktiviti bersama penduduk sama ada dalam bentuk kerja lapangan, pengisian kerohanian mahupun ziarah kasih kepada yang kurang berkemampuan turut diadakan dari semasa ke semasa. Kedah dan Kolej Kedah juga meneruskan kibaran bendera sempena Merdeka dengan menyertai kawat pebarisan Hari Kemerdekaan peringkat negeri bagi kategori Jabatan Persekutuan, Badan Berkanun dan IPT. Beliau ditemui pemberita selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Kedah sempena pelancaran Bulan Semarak Kasih Kedah 2024 Malaysia Madani Jiwa Merdeka di Kompleks Ibu Pejabat Kedah Jalan Langgar Alustar. Hadir sama Timbalan Pengurus Besar Pengurusan Kedah, Afifah Omar. 57 buah rumah di daerah Baling dan Kulim dilanda banjir kilat. Daripada jumlah itu, 44 rumah di Baling dan 13 di Kulim. Hujan lebat berterusan menyebabkan air Sungai Baling melimpah ke penempatan penduduk yang tinggal berdekatan sungai. Antara terlibat 23 rumah di Mukim Teloi Kanan, 18 rumah di Mukim Siung dan 3 rumah di Mukim Kupang. Bagaimanapun, tiada pusat pemindahan sementara dibuka dan air telah surut sepenuhnya pagi ini. Sementara itu, di Kulim, 13 rumah di Mukim Sungai Ula dan Karangan telah dimasuki air.